Kapten Izham Ismail telah dilantik sebagai pengarah eksekutif dan ketua pegawai eksekutif Kumpulan Malaysia Airlines Berhad MAB berkuat kuasa serta merta. Perkara itu diputuskan ahli lembaga pengarah Malaysia Aviation Group MAG dan MAB hari ini. Dalam satu kenyataan, MAB memaklumkan pelantikan Kapten Izham yang kini memegang jawatan ketua pegawai operasinya adalah selaras dengan pelan pemulihan syarikat penerbangan nasional itu. Bagi memastikan peralihan berjalan dengan lancar, satu jawatan kuasa eksekutif lembaga pengarah akan ditubuhkan untuk tempoh 6 bulan. Jawatan kuasa ini akan dianggotai pengerusinya Tan Sri Mat Nor Yusof dan ahli lembaga pengarah yang lain seperti Tan Sri Krishnan Tan Bun Seng, Tan Sri Zamzam Rani Isa dan Sheranjeev Samatan. Kapten Izham mempunyai 38 tahun pengalaman dengan industri penerbangan dan memainkan peranan penting dalam usaha pemulihan MAB.